Jangan lupa tekan subscribe dan lonceng notifikasinya ya, Sapo. Terima kasih. Anda agak si malu kemai. Emangnya kenapa bro? Tiada masih bawa sebangiku. Gara-gara wan capu-capu dah si kuniku. Tapi kan you sudah hukum ai. Iyo, memang pura aku hukum. Tapi aku si bawa mopi. Nau suruh si kau matuk melia gaga. Pasti pak aku si kuro. I'm sorry bro. Aku tidak bakalan begitu lagi. Tapi itu juga kan bukan kesalahan ai. Kesalahannya Mak Dukel. Dia yang suruh buka terus makan bersama-sama. Ah, jadi makan bersama-sama kok. Yes, bro. Tapi ai cuma dapat sedikit. Berarti lah metomi ke Pak Bebe. Nah, misi Mak Dukel lepak kok gak tahu na. I'm sorry, bro. Ai lupa. Ya metom aku kok sedih dia lemah siang gota. Udah biar ngalaleku. Jadi ai maga kuah. Ai masih lawan si bawa iga. Rio kalau ke kampung nu sapa anggota nak peti loka mai. Eh, bapak aku nasi lu minum, bro. Oh, bapak. Bapak. Oh, bapak. Hei. Ah. Masa tu ni gak gura-gura. Ini baru lu tak, eh. Iyo. Dia yang depan madat. Ini rakun aja keruk, bisa nih. Boleh mengaji? Iya, boleh nak. Jadi, pura mana bisa ipenai dek boleh? Iya, pura ni, pura tuannya sabung ni. Oh iya. Pak Megalak, ada tepen ni kuda purung ni, dah. Bapak? Agak. Ajak makan dalam kemala doi. Beri bapak, nak pergi lupa winan paren ni. Gagak dek, gagak doi diki. Napa sih merintis si bapak aneh di usaha? Merintis pada pengusaha. Apa pengusaha sendiri ya? Apa usaha milik sendiri? Ribet no. Jaga bola ya, jangan lu kemecule. Kamu apa sih? Aish, Haji Bahari je. Nah, sebiasa dia ni tanam lami. Nah, lami tu umi tak nak tani. Ya, Roy tak tahu, Roy. Haji, aku situ di pigau je, Aish. Eh, ini kena itu je. Eh, tabik-tabik ah. Ya, ini cuma cilin je, Aish. Ya, dia watung kena itu je. Aish tu di pigau. Teraha kah dia tu jengi. Tukulah ada kasih di pura jami daraku ya. Aish, ini aji asyik biasa teknik tanah lami. Kalau itu masa ni, iyo memang ro biasa. Maka dekat tiada mata tanah lami. Cuma u pikir sih ro dento jeng. Aku tania lami utaneng agak baik. Nadi si senaga bibi. Apa boleh kak bola tak sapa bibi? Nadi ki gagang. Boleh tiga member kiwe na. Anu aji, mak disuka di kampungnya pak botingan uremu. Nah, aish. Amur karyawan je.
Nah, lo nerapi si ratu juta duit ku capu candul-dulik bawang. Mamai. Candul-dulik bawangnya, Ruf. Candul-dulik bawang, Haji. Caca. Mahagwa selo sini makku. Ai, bukan main ngaji ku, telu peni telu ngesu. Anu na candu dulin na non stop. Ai. Caca. Sinangi masuli tu pai. Apa na telu ngesu telu peni nu pa joge candu lendoleng. Iya, anu na napa biduan haji. Lebih 20. Ai. Di na gena di panggung nyawa. Min de dasi boleh joge tong. Masuk bo dua anu pa pengiasi ai. Mamai. Lak de nutong ngeti ku apa boting. Ai, ya na pusing gaji. Pemula tetong yanu eh panggungnya deh. Tetotu ya wai. Nagiling ipura ni yanu. Ibongkar panggungnya nak. Eh, di tu na luar rebaya wai. Lah, mahaga senul leh. Ay, anu haji, gara-gara sebuah nak apa biduangi. Eh, tania anu, sebuah nak apa pengi deh. Ay. Malah limit tu, kau tu apa nyiku? Wah, dia haji, ni yai pusing kapak. Dia nolok no haji, ay. Kapak tania kapak nganu biasa ya tu, lasa. Ay, ajak je ke bapak waji, ay. Iga agak pau-pau. Eh, Dento Jeng. Aku anu biasa. Tak cinampak mi tetong. Nok ni. Iko. Sangesonnya tu. Ay, main ni anu. Seminggu. Wah, mak kui. Lasa tawangnya tu. Loh kau makbura. Ketika ni makbura, Ji. Dek lang na dokter ilo lo kakak teni. Ya. Ajak anu kau ditaro, eh. Kau kakak sandro, eh. Yar temaca, eh. Nayana roku singka, Ji. Pak dega ke dui. Nayana tu lo kakak main lo amin redui. Heh. Pakku carana lo kamin radoi nasi lalu na nu pau mak kada biring si ratu juta capu deh gara-gara sandolen dole. Ai na ya na roji di sisa na doi ku ya metu mani ro ai. Au dega ka au dega ka mo. I anu nu tetto na yala musarai akalengi. Ai terpaksa ji peperengi sih. Agak, sebelah anda. Iya di, lukai. Nanda. Agak sini suruh kau bro. Bro tidak suruh ai. Lu kau pelot tiga. Ai tidak tahu mau ke mana. Ikui. Magin adik misi tujuan, no. Iya, soalnya bro marah sama ai. Maga sini macai. Gara-gara you makan nasi kuning si bro, terus ayam dimarahi. Awe, masa gara-gara nasi kuning minang lu macai? Awe, aku meter lah bro, majak si pak. Ya nanti lu biar masih lah madu geleng. Mai madu topa. Ha. Ma benak topa. Ha. Pangga topa. Ha. Loh, iku saya dipanggu, majak jaki mah. Mana kau jaki kau? Iya mah cerita kak, sesuai pak. Iyo, fakta-fakta, tapi injak tu na umbar irulona belandai. Setidaknya kebaikan aku na umbar irulona belandai. Na pura tu metu janji mandir basui. Iyo tapi nu janji bawa mak. Cucuk ni janji itu mah tu ilunasi mah. Magapi? Magapi na magapi panggu yang jelas na mah tu pandek basu. Eh, Belanda, pakku eh, acik bano ke ya dong? Oh iya, cocok nih. Bagelok ke bersatu, Ki. Ah, ya rong, kata biasa pepatah maka dah. Bersatu kita teguh. Bercerai kita. Kita agar panggu. Kita cari anggota lagi. Ah, ya rong. Jadi acok maka ya. Oke. Okay. Ah. Kat tujuan nu. Jadi benar loka. Emangnya tujuan kita mau kemana? Cari tujuan. Oke. Okay. Cek nono. Abi, magina pede mabilaro. Lo kekoh dar ko. Lo bari. Oh bari. Jarang ngoli. Bari.
apa? Ada sedih sadar nak bantah? Oh, bari. Ay, kau bantah tu ke? Masuk, budi. Aku buat elok si masuk. Bu baring, jangan masuk. Bu nak bingit aku. Kakak merah sih. Pak. Muhammad. Kakak merah sih, Pak Banta. Ah, kamu ala kata nak pada lek. Mak mana kata lanceng, eh? Hei, kau saya di baring. Selalu aku mimpi. Suruh si Kak, no. Haa? Eh, kau. Iga suruh nak roh. Ah, kau yang baring. Tajik aku tu. Mak aku kuat baring agak lompau aku. Dek gagal lompau aku. Cuma nama aku tanah ke agak semua lah mimpi. Mak buah aku dek gagal pulau buku kau. Mak terulau ni. Nah ya naruh nama mimpi kak baring. Pakaroi pas aja lu alah he. Wah banta. Pas aja mi pale lu mualah nan mempe ko. Apa dah lebak itu iko nak tapi cai? Elo macule pas aja. Tiga hanun ya rubari. Mengaku-ngaku anun na. Nama nesan ser pas aja ngi poli ku remai lapangan ngi petu. Utoli lamai. Eh magi narap ko ro. Eh dewa kedanuku ya ro. Cuman iku asa magi macam pak mako ko mempe nari ko pas aja milok mala. Magi tenang mebu ko. Ah. Cucu er mo aseng ni bari. Jadi impe ni pai iku na mempe. Iku e ma kasih nu suruh mempe. Tenang bari pak ko e. Nak kuno ni er pas aja ni. Lo ni apa saja. Eh dek welo ma pas aja ngawak bantah. Wamparan mo. Mabuang ngama ko. Eh kasih iku set di bari. Eh, tenak bawa nu kamu menak galas aku bulai. Jadi yang nerpa saja ngalah riasi. Eh, kasih nama nak kawan nak galas aku sinapa. Eh, dia belok apa saja ngok bantah. Dia belok apa saja. Cuma nuampara kau aja mu mempe, mau buang ngama kau nak mu mati. Bari, ala bawa nerpa saja ni. Dua kiki nak maculei. Nak kupura ya iku si. Impi negatif, negatif macam-macam. Kak kata ni paling mempe ke ku. Aku sedingnya ku. Iga suruh ku ai, apa boleh riasik nak suruh si kanu. Apa iga suruh ku nu? Cucuk ni alen gati ru mempe ni. Tu tu ku baring. Bi, jago na tu lepai lebar mimpi. Padahal bak mani lancing ni. Ya aku tu eh, liwang ni. Karui karu. Eh, iyo. Hah. Pak jani kura-kura tu ke? Hei, dia tanri nah. Ah, ya tu. Ampain baring. Ya. Ah, demparan ni mai. Hei, kai. Yo, kai. Ha. Okey, bari. Bukan ni pek no ya, hei. No, no, mai. Iyo, kenapa kalau no, hei. Cuman pak kau ke cerana. Ah, iko siwa ya, hei. Oh, okey, pek. Tanya kau boleh, na. Ma, gini kalau kau tanya kau boleh, kau no tu. Oh, yo, okey. Kau kat pek lapangan ni. Li suka rumah lah, no, benang. Eh, awe. Ay, Pak Banta. Makin lo kolokkan. Eh, tak aja kaya. Oh, mata. Eh, wah. Lebar mak dada-dada tu. Okey, mari. Weh, kasih Pak Banta. Pak Banta. Weh, Pak Banta. Pak kau kicara aku dulu ya, Pak Banta. Weh, Pak Banta. Magai, kamu mana, Andri? Andri agak. Adik Ruga tak tahu. Berarti tak mengulik. Oh, berarti masuk si punana bolanya. Jadi tajen ni kue. Mak benar lu bulan aku tu we mata jenan re. Masalah anu pun itu lalu mak kue. Anak gorai ke mata man re. Oh, jadi lu si kue.
Manusannya tu panggu, apa pasting kamu pada takut lah lo. Eh, taruh-taruh yang bawa sirik cik dia leh. Bukan mah sirik ku panggu. Cuma aku malu pun adik nama kak sirik. Ih, panggu balanda. Kata menerak lajak si pak lah lo. Tega adik kita ya. Ayuh. Hei, madu kelam. Engkang majak si pakik daripada bala laki. Panggu. Ika ngarik orang kedai balala. Ika ngarik capu-capu nasi kuniku. Seandainya nulis anda tempat dokok, nak nulis capu tempat dokok nak nanri. Oh, iko nasi ku madu kelepa, iko capu-capu nasi kuning na. Iko, iko. Ini, nak dua kita capu. Ya nak tu, iter wale, nak pemas singgu ko. Tak pemas singgu bawang. Iko si pak dua, macam si tono matu apa ku? Ini gani matu. Lagi nama apa di makro? Awi kasih nama ngaribi ni. Nade pono polekoi. Bisa tahu nggak kama beni? Awi kasih apa tak lembut penyawaan selai ka? Awi, awi, tolong we kasih tolong kie. Ma beni kato. Awi apa bantah? Awi. Ya, gawasan rana ana di silau mapas aja. Pak mau mata tu nak kulali tapi pak tiga manjung ki. Runik lah bari mas. Alina tu mama surut tajing ku lapangan ni. Nadi gagak jumpa-jumpa letup mangari. Dena jadi lutup pas aja gara-gara Alina. Lu kapan nak kulau nak kulapang palutu ni. Pak lapangan ni sapa anak-anak balik ke palut. Pak Maita tu ni set ni dia ungkap pasal aja. Si coba-coba baru pasal aja tu. Mapa dia tak sendal nak labarnya. Muamak kui, kamu pihak pek rasik kuru lah bari. Geni rasik kuru. Oh bari. Hei bari. Bari. Hei bari. Bari bari. Ini mah geni bari nye. Hei, bari. Bari. Hei. Barak mati. Jadi, ma, pingsan mi. Tak bawa ni, Rok, di. Eh, sendalik, nah. Minta anak pula, bari. Ini tahan lho, Pak. Jadi. Aduh. Tahan lho, Pak. Mana tu lho kek kumakai. Paku kepek cara aku kau untuk ya, eh. Masa warengi napas buatan? Hah? Coba nih ga ini. Apa aku taruh? Wah! Hei! Apa selen-selen anak-anak ya? Lo kemari bapak, kuat. Eh, hey, pinsai bapak nu. Dek nama abu. Eh, pingsan. Ma guna le pingsan wa. Ma gilang kata lu wa. Eh, pingsan bapak nu. Ma gilang kesinan anak yang terliwat tetar taruna. Yang ngarik ma taruna.
Mage pelok ke den renyonya bapakku. Pakai cerita nai. Awe kasih nah elok sama cerita. Ya bapak nue, madunna pole rasa tap ke aju e. Apa taseling itu na pau tu. Dek na mabuk. Sinai pe den rewo lo ke bolai. Pamak ben ni pe kota ke aju e. Gangar si pe nak pucai. Puah. Dek na pak koro. Dek elok mamau bapak nu. Elok wa semua rin na pas buatan. Apa den reporon ren adek na elok moto oto. Iya kau sedih. Nadi Tom aja lah bau bapaan. Namanya kapirus nah. Oh, orang ni pun paling nafas buat tang. Kau setua ni lu kinyonyo ni. Jadi pak kau kan ipa ipa tu bapakku. Iku ita. Pinsain bapak. Numa kena lu sekolah mah pas aja. Iku. Iga lu pas aja gua. Agar pas aja nak lu numi mah pas aja ni. Oh, tempat deh. Mana apa? Pak di rumah tu. Kau siapa tahu? Balik ke Apple itu pas aja ni. Nak kau yang masalah bapa, nung mau tu matu Cina nak kau sadar. Mana ni?